Yeah. Oh, that's landing on the track when that. Okay, guys. Assalamualaikum and welcome back to Red Plus Channel. Okay, hari ni hari the day new owner Myvi pick up dia punya Myvi. So before kita tunggu dia mai ambil kereta dia, aku ada something nak tunjuk kat korang. Ni sebab business lah. Okay, hari ni kita nak unboxing something. Orang nak tahu apa dia? Stay tuned. Okay, ni barang yang diorder oleh customer aku di Penang. So dia has been deal dengan aku, which mean 1 month already. Dia nak seat bucket bread low mat beserta tapak. Owner naik kereta Saga FLX. So dia nak seat ni. So sebagai aku akan tunaikan lah dengan seminimum price yang mungkin. So tadi aku dah unboxing seat. So sekarang aku nak unboxing satu lagi box ni tapak, untuk tapak dia. So kalau hangpa beli dengan aku, tapak dengan seat asing ya. Okay, geng. Kali ni betul-betul review. So package yang ditawarkan under 1000 for semi bucket low mat ni. So sekarang aku akan tunjuk kat korang atau review kat korang dengan lebih dekat lagi dia punya quality, dia punya dari segi kain, dia punya segi aksesori lain. So aku akan tunjuk kat korang. Okay, seat yang diorder oleh customer kita ni bright low mat. So bright ni macam kau tengok sini ada baldu. So dia punya ni pun cantik. So ni dia boleh buka. Dia punya cushion daripada kain apa tah tu, orang panggil apa tu, yang balut ni tu. So seat dia pun boleh buka. So korang boleh tengok bright. Ini pun boleh buka bright. So dia punya ni pun tinggi macam korang nampak lah. So daripada segi ni, daripada belakang pulak kita ada tulisan bright black. Dia punya backside dia black. Okay, dibalut rapi lagi, still tak buka. So untuk customer, so kita tak mahu benda ni calak, so aku takkan buka plastik ni. So customer buat sendiri lah. Okay, seat ni pula didatangi dengan
dia punya reel. Okey. Dia datang dengan reel siap-siap. Okey, so untuk access reel ni dia bagi dia punya handler. So handler pun balut cantik. Korang boleh tengok. Ha. So ini untuk larah dia pun ada. So customer, hook customer pun hati lah. Untuk turun naik, untuk baringkan dia. So this is seat bucket low mat daripada Red Flash accessory. So korang nak order seat bucket ke, fully set ke, semi ke, semua boleh pergi ke link down below. Dia tulis kat situ Red Flash page accessory. So korang boleh klik kat situ. So situ semua ada senarai harga. So dan stick dan harga tu pun boleh negotiate. Setakat yang aku mampu aku boleh negotiate. So settle dekat seat. So sekarang ni aku nak cerita pasal tapak dah pula. So tapak dia ni kita terbahagi kepada banyak jenis tapak. So ada yang kereta yang ada tapak macam ni. Ni tapak daripada Takok Racing. Okay, Takok Racing ni dia buat tapak untuk seat bucket. So korang nak boleh order dekat aku. Tapak untuk kereta macam ni, ini tapak untuk kereta Malaysia. So tak kisahlah Clisa, Myvi, Viva, Produa ataupun Proton, harga siap tak harga tapak aku jual RM180 sekali plus posting. Posting aku ambil harga RM30. So ni untuk tapak. So untuk kereta yang tak ada tapak, ha, boleh aku boleh try cari. Tapi kalau tak dapat, apa kan daya kan, korang kena pi sukat sendiri lah, pi ukok balik lah buat tapak. So this is tapak. So this is a bucket. Dan ni dia punya handler. Handler ni akan duduk bawah ni nanti. So customer akan bawa pi lah kedai seat ke apa untuk pasang lah. So tonight mungkin aku akan buat postage untuk seat bucket ni kepada customer. So so far daripada segi kualiti aku rasa terbaik. Okay guys, owner Myvi baru ada kat luar. Ni kat sepupu aku, dia yang beli kereta ni. Tu kereta pun dah parking siap. So semoga owner berpuas hati walaupun tak seberapa. So balik elok kak. Okay, jaga apa-apa. Apa ni buka tayar. Ha, ni kena nak buka tayar. Ha, ni kena ada. Lepas tu dia punya barang semua duduk dalam bonet. Sekali nginjek semua dalam bonet. So apa-apa kereta ni kena nak PM ke, Hana tukar apa-apa kan beritahu. Boleh. Yakin boleh rakan muda. River lu. Jangan jalan depan. Nak pergi masuk untuk sampah. Nanti confused lah. Kan. Tak apa, tak mahu ada accelerator depan. Tukar accelerator depan senyap lah. Accelerator depan tu tukar lagi. Jom. Okay, bye-bye. Dan aja. Peace. Bye-bye. Bye-bye. Okay geng, Myvi pun dah selamat ke tangan new owner. So bagi hampa yang watch di video, aku ucapkan ribuan terima kasih yang support aku lama ni. So the next video aku akan reveal our new family car. Ha, kereta apa? Hampa tunggu. Okay guys, welcome back. Ha, dah malam dah pun. Okay, tadi macam hampa tengok tadi, owner dah ambil kereta dia. So
so long lah. Selamat tinggal untuk Myvi. So malam ni macam biasa, kalau korang tengok belakang tu, ha, seperti yang dijanjikan, kita nak pikut barang ni dekat owner dia. So sekarang ni baru nak keluar. So aku harap owner berpuas hati lah bila dapat seat dia nanti. Ha, so sekarang aku nak drive dulu. So nanti kita jumpa dekat sana. Duk banyak minyak. So long, and kira-kira kita jumpa dekat satu destinasi. Aku nak meet dengan owner punya seat bucket. So hudus yang nak order seat bucket, boleh pergi ke page ataupun direct WhatsApp aku, link down below bro. InsyaAllah harga kita boleh bagi, kita boleh negotiate. Tengoklah dekat mana kita boleh negotiate. So kalau kata tak boleh dah tu, janganlah minta turun lagi. Tidak, tak perlu wait, cek. Ha, okey. Jom, saya terjumpa dekat next destination. Bye-bye. Okey guys, kita dah sampai. So, owner pun tunggu kat luar tu. Hello bro. Hey, bro. Okey. Tu you punya barang sudah ada kat dalam. So, you nak tengok dulu? Jom kita tengok. Okay. Can you hold this? Okay, sure. This is your seat bucket. Okay. Over here. Can I? Okay. Alright. Okay. Okay. Alright. Hujan sikit lah. Oh, hujan sikit. Okay. Then. Apa? Hah? Ah, this dia punya tapak dengan dia punya apa? Kaki semua. Kaki semua. So you can see. Kalau you nak buka, dia tak basah. Tak apa, bro. Tak apa. Saya pergi balik buka. Okay, bro. Oh, lama. Buka. Okay, bos. Thank you, bos. Buat dia, bos. Okay. Thank you, bos. Okay. Misi kita settle. So, nak minta bos cakap sikit boleh, bos? Boleh. Like, comment and subscribe. Oh, like, comment and subscribe. Okay, jangan lupa follow Red Flash. Sorry lah, dia punya ni agak kelabu sikit, hujan. Okay, bos. Okay. Meet you. Okay, guys. Customer pun dah ambil dia punya barang. So, alhamdulillah, customer puas hati. So, hudus yang nak barang seat bucket tu atau barang lain-lain, boleh macam aku cakap, pergi ke page aku. So, ayah kata daripada aku pun nak balik. So thanks for watching. Please like, comment and subscribe. Jangan lupa share. Jangan lupa like page aku. Jangan lupa follow Instagram aku. Dan akhir kata daripada aku, macam biasa, keep moving forward. Dan assalamualaikum. Peace out.